Kita berusaha selaya upaya dan uh, bila kata iman yang lemah ni, dia mendekati kekufuran. Eh. Oleh kerana itu, kita harus uh, segera melakukan hijrah uh, dengan keyakinan bila berada di jurang, eh, di tepi jurang kekufuran dan kemusyrikan uh, eh, eh. uh, dan juga keyakinan. Eh. Itu yang pertama. Yang kemudian yang kedua, kita hijrah daripada fikriah. Eh, yang bersebut uh, bahawa sesungguhnya hijrah pemikiran. Eh. Sekarang ini sangat penting. Masyarakat kita dah berubah. Berubah kan betul. kita lihat hari ini yang apa nama dulunya orang nampak nakal kan nak sebut jahat tak boleh lah kan nakal kan, nanti nakal, nakal sekarang dah mula berubah eh itu namanya anjakkan paradigma betul berhijrah mereka dalam masa yang sama itulah hijrah pemikiran dan kita tengok pendakwah Pendakwah kita pun hebat sekarang berdakwah pada mereka yang life-nya kehidupannya yang kadang-kadang hanyut tapi dapat bawa mereka ke jalan yang mulia dan disebutkan bahawa hijrah pemikiran ini iaitu seiring perkembangan zaman kemajuan teknologi dan derasnya arus informasi uh, seolah-olah dunia tanpa batas ini hmm. yang namanya gazzatul fikri iaitu peperangan fikiran isu-isu seperti sekularisme, kapitalis, hmm. liberal dan plural dan materialisme dan sebagainya, lain-lainnya sebagainya telah menyusuk ke dalam sendi-sendi dasar pemikiran umat Islam sekarang oleh kerana itu uh, kita perlu berhijrah ya hijrahkan pemikiran kita kepada pemikiran Islam yang sebenar kemudian hijrah yang ketiga yang dimaksudkan di sini adalah hijrah syu'uriyah ya? apa maksud dia? iaitulah hijrah syu'uriyah, cita-cita cita-cita ya? kesenangan, kesukaan dan sejenisnya, hari ini target kita nak hidup dalam keadaan berjaya Cemerlang Bahagia yang paling penting uh -huh. Hidup di dunia dan akhirat Dan apatah lagi sekarang ni Tuan-tuan terkadang kita Rasa kita uh, Sudah tidak islami Seperti Hiburan Musik Bacaan Gambar hiasan eh, Gaya pakaian Rumah dan sebagainya Oleh kerana itu Kita hijrahkan eh, Dengan cita rasa kita Kepada yang lebih bersifat islami Kita ubah cara hidup kita Kita ubah uh, cara pemakaian kita Kita ubah cara Apa nama uh, Ekonomi kita Cara ya? Cara hidup Belanja, ha? Belanja betul, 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 betul. kita dan sebagainya Makan, makan tak makan terbaik. Makan paling penting Cara hidup Cara <laughs> makan pun kena, kena. Sebab yeah. apa Setiap betul, titis betul. darah tu Menjadi apa Daging uh, Dan yeah. kemudiannya Nabi kata apa uh, Kululahmin Setiap daging ni Bila tumbuh Daripada sumber uh, yang haram okay? Makan narkalah tempat dia Yang keempat Yang terakhir ni Itulah uh. Tidak lain tidak bukan Hijrah yang disebutkan Sulukiah Dan khulukiah eh? uh, uh, Suluk berarti yeah. Tingkah laku kita eh? Tingkah laku kita Ataupun Perbadian kita Dan biasa disebut juga Sebagai akhlak akhlak eh? Bila sebut sebagai akhlak kita Dalam perjalanan akhlak dan peribadi manusia ini Tidak terlepas dari pergeseran nilai Ada dia Bila sebut ayat pergeseran nilai ini kan Dari keperibadian mulai eh? Akhlakul karimah eh, eh? Menuju kepada keperibadian secara Akhlakul sayyiah Na'udzubillah hmm. Na min dhalik yeah. Jadi akhlak akhlak yang mulia mula-mula kan selalu kita baca di pagi hari dalam mak surat tu kan tahniah ya yang telah mengamalkan mak surat disebutkan apa minaz zulumati ilan nur itu dia daripada kegelapan kepada bawa kaya. kepada cahaya ya sebaliknya mereka yang hidup naudzubillah daripada cahaya pergi kepada kegelapan eh? hmm. jadi dalam ayat al-Quran surah al-Baqarah itu Allah menjelaskan pada kita dengan sejelas-jelasnya sehingga tidak aneh jika banyak timbul ya eh? berbagai-bagai tindakan yang tidak bermoral di kalangan masyarakat seperti pencurian, eh, perompak, pembunuhan, eh, pelecehan seksual, pergaduhan dan kezaliman seolah-olah telah menjadi hal yang biasa dalam masyarakat. Walaupun ia terbilas mendalik. Apapun kita bawa hari ini hijrah kita, kita nyatakan pada masyarakat kita, nyatakan pada keluarga kita indahnya Islam bila mana kita berhijrah, indahnya kehidupan kita dalam keadaan Islam yang sebenar. Lalu di situ menjadikan kita lebih rapat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah hijrah diri, hijrah jiwa untuk untuk kita pada sesi pertama ini. Baik. Ya. Alhamdulillah tu cantik ustaz susun oh. satu per satu point kita berkaitan dengan hijrah. Kemana uh, Ke mana kita adakah sudah lengkap dan cantik ke empat-empat ustaz ya eh? empat. perkara empat. hijrah so. yang perlu kita perbaiki. Hmm. Cuma nya ustaz hmm. uh, pastinya ustaz sebutkan macam-macam cabaran zaman sekarang ni uh, benda yang tak tekan dah keluar. Hmm. <laughs> ah. <laughs> uh, benda yang tak dicari dah datang datang pada kita dengan pelbagai bentuk berita fitnah dan sebagainya. Hmm. Cuma dalam banyak-banyak hijrah ni ustaz mana yang paling susah? Ada oh. yang paling mencabar Untuk kita hijrahkan Ya, Yang rasa macam mendaki gunung tu ah. Macam ah. mendaki gunung Ada apa penghalang kita lah kan <laughs> Untuk kita yeah. hijrah tu Tidak lain tidak bukan Kalau kata yang paling susah Untuk kita hijrah ni lah Hijrah diri Dan hati ha. kita bawa kepada Allah Subhanahu SWT eh? ha. Kadang-kadang kita nak betulkan Diri kita kan Dari segi amalan tu Kadang-kadang yeah. terkucil juga Kadang-kadang ha. kita nak awalkan Dari segi ibadah kita Kadang-kadang terkucil juga dia. Sedangkan hadis-hadis Dan juga ayat Al-Quran Telah dinyatakan oh. Akan lebihhan bagi mereka yang rapatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala dan saya tidak langsung hari ini kita kena kuat kita kena mantapkan iman kita pada Allah Subhanahu Wa Taala tepatlah dengan ayat yang selalu kita lihat terpampang di kedai-kedai kan kedai hmm. makan apa hmm. nama dia ayat dalam Allah ayat oh, Allah seribu dina ayat seribu dina suri... oh, Allah, Allah. Allah mabar <laughs> nak makan kan seribu <laughs> <Allah SWT laughs> dina makan ha, ha Oh ayat ha, ha, seribu dina ha, ha. ha. oh, Ayat may yattaqi wa may yattaqi yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره Kul ja j'alallahu likulli shay'in qadra. Ha tu dia. Jadi dalam ayat ni kita bukan setakat baca uh, tetapi kita dalami dan Itulah. kita santunikan. Ada orang beranggapan ayat ni untuk tarik rezeki je ustaz. Oh, oh Allah. Allah tak rezeki je. Itulah eh. je. Saya ramai <laughs> kalau orang tanya saya kan. Contoh waktu duha ni, sekarang ni waktu duha, ha, eh. Ah uh, tahniah yang dah sembang yang duha sekarang ha, ni. Alhamdulillah. Apa pun waktu duha dia tanya ustaz, saya nak dapat rezeki ni, saya dah biasa ustaz. Alhamdulillah sembang duha saya cakap dia rezeki bukan hanya wang ringgit Nanti dia yeah. yeah. so, Rizki yeah. yang paling utama Adalah apa dia kesihatan eh? yang paling paling utama adalah keimanan ya. Yeah. Eh? tepat dengan ayat tadi wa siapa yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala maka Allah bagi dia jalan keluar jadi yeah. dengan sebab kita takwa macam-macam Allah bagi pada kita dan kita niatkan segala yang kita buat hanyalah kerana Allah Subhanahu wa taala kita kerja kan kita nak dapat rezeki semuanya kerana Allah untuk besarkan anak-anak kan untuk berdakwah dan untuk bersedekah itu yang paling penting insya-Allah mudah-mudahan baik hey, <laughs> insya-Allah okey pian ustaz hmm. uh, kalau kita lihat kembali kepada berdasarkan sirah Rasulullah SAW Salam Di mana Rasulullah SAW bersama dengan para uh, muslimin, uh, mukminin yang berada ketika itu Sebelum hijrahnya, hmm. mempersiapkan diri dengan iman yeah. uh, Sehinggakan walaupun iman itu cuba digugat oleh pihak musuh, hmm. uh, kafir Quraisy, hmm. Namun iman itu tetap teguh sehinggalah disyariatkan untuk berhijrah hmm. um, Kalau kita lihat pada diri kita zaman sekarang lah um, Seperti Nabi yang katakan tadi dengan cabaran-cabaran itu hijrah jiwanya tu macam hmm. mana nak apa yang perlu dipersiapkan untuk menghadapi segala cabaran-cabaran itu sendiri. Ya dalam hijrah jiwa ni yang paling penting sekali adalah apa yang kita sebutkan uh, diri kita hati kita eh hmm. yang nak bawa kepada kolbun salim. Ya yeah. hati yang sejahtera ya yeah? salim Hati yang sejahtera itu paling penting sekali bila mana kita nak cuci hati kita pertama tak lain tak bukan dah yeah? kita kena ngemadap Allah Subhanahu kita uh. kena kadang, kadang berdepan dengan suasana yang uh, seolah-olah ada cabaran kan hmm. ada dugaan kan dalam masa yang sama kita nak ajak mereka yang menjadi baik pun terkadang-kadang uh, payah rupa-rupanya kita hmm. kurang bawa mereka takwa pada Allah kita kurang bawa mereka didik jiwa mereka ini agar sentiasa beriman dan bertakwa pada Allah Subhanahu sehingga disebutkan antara amalan yang paling mudah kita kongsikan daripada mereka yang telah melalui zaman ini hmm. lalu di antaranya mereka ini bangun di tengah malam kan dengan bertahajud dan kemudiannya bermunajat pada Allah Subhanahu Wa Taala minta betul-betul ya -betul, eh? minta betul-betul sungguh-sungguh pada Allah supaya apa supaya hati kini terbuka jadi baik eh? hati ini mudah untuk menerima segala kebaikan hati ini mudah untuk meninggalkan segala keburukan dalam perkara ini inilah hijrah jiwa kita hmm. yang paling penting dalam pemikiran kita iaitu kita ingat kita nak hidup bukan hanya di dunia bahkan kita nak bahagia di alam kubur juga di akhirat nanti insyaallah. Di alam-alam hmm. lain itu pun kita alam -alam akan terangkan juga. Alam juga, alam juga alam kita alam, juga. Alam, juga. alam ini untuk berhijrah ke mm, alam lain tapi betul. apa persiapan apa persediaan strategi kita jugalah betul, ustaz betul, ya betul, betul. dalam kehidupan kita insyaallah moga moga husnul khatimah yeah. untuk semua. Yeah. Baik kalau sahabat-sahabat juga ada soalan berkaitan dengan menjadi diri lebih baik, menjadikan diri lebih baik ataupun berhijrah hijrah diri dan bagaimana pula disusuli dengan hijrah jiwa Masuk uh, apa yang Ustaz uh, Haji Muhaizan dah mulakan Ataupun dalam mukadimah sebentar tadi kita dah dengarkan bersama Bolehlah anda tanyakan soalan Kalau ada, -ada orang nak kongsi masalah boleh Ustaz? Ayuh boleh Boleh <laughs> ah. <laughs> oh. Pengalaman hijrah dalam, uh, dalam rumah, mm. luar rumah boleh eh? Sebab <laughs> itu yang kita hadapi Ustaz kadang-kadang Bila kita cerita tentang yang besar-besar yeah. Contoh hmm. macam kalau kita tengok pada tema uh, Ma'al hijrah tahun ini uh, pun yuk, cantik Menyantuni umat mm. uh, Membawa rahmat uh, Kita nampak luas di luar di Sampai ke dunia dunia luar peringkat betul. antarabangsa betul. di peringkat negara dan sebagainya. Hmm. Tapi kadang-kadang kita terlupa dalam rumah kita sendiri yeah. uh, ada yeah. masalah, masalah, berantakan. Ujiannya yeah. juga lebih besar sebenarnya Allah yang kita Akbar. takut rentetan tu dibawa keluar. Betul, ha. betul. Jadi macam mana pandangan ustaz? Hmm. Bagaimana kita hijrah dari rumah. dalam rumah tu? Betul ha. Bila kata hijrah dalam rumah, di awal tadi saya dah sebutkan pertama hmm. kita kena bentuk keluarga kita dengan bentuk yang dikatakan Betul-betul sifat islami hmm. Ya Itu jalan yang terbaik Bawa ya. Islam dalam rumah Bawa Islam dia. dalam rumah Ya kan Allah. Kemudian dekat rumah Kita hmm. kena uh, Refresh kembali Ya Daripada awal perkahwinan kita Kan Kemudian uh, Dalam masa yang sama Saya cukup tertarik Dengan amalan keluarga bahagia Keluarga misali Yang hari ini saya ucapkan Tahniah juga uh, Kepada Sahabat-sahabat uh, kita Yang mendapat tokoh mak hijrah hmm. eh? uh, Nanti ni uh, kalau saya Di Keluang Johor tu Apa nama sahabat saya Ustaz Ahmad Nur Azmi eh? ha. uh, Ya Ayah bekas hakim kan lalu dalam keluarga dia adakan Rotib al-antar kan yeah. kemudian dia jemput mereka datang rumahnya kan oh ceritanya bila sebut tazkirah dalam keluarga tu cukup penting dan hari ini ramai orang dah buat Sungguhnya kalau hari cuti contohnya kalau di Johor hari ni hari jumaat kan nah. jom, Kumpulkan kumpul anak, anak beranak duduk kan kemudian buat macam usrah kemudian nah. setiap orang baca al-Quran kan uh, seorang satu ayat pun jadi hmm. kemudian kalau salah ayah betulkan ibu nah. betulkan dan minta maaf hmm. yang adakan anaknya uh, lebih advance sekarang ni apa lagi Macam contoh yang ikut program apa Tahfiz model Ulu Albab tu kan Itu dia Ha, Contohnya kata Johor tu SMK Mak Anwar lah kan Tepian eh? Muar Jadi Kalau anak lebih hebat Tak apa Biar anak teguh bacaan ayah Biar anak teguh bacaan ibu dan adik-adik yang lain Kemudian dalam masa yang sama Dia kongsikan Tak apa Kalau ayah kata tak pandai lah nak bagi tazkirah Baca je apa-apa yang boleh Baca daripada tazkirah orang Baca daripada hadis, Baca kemudian kupas kan maknanya paling pas... mudah baca je Ustaz. Baca, sahai. je. Tak, tak mesti tak nak betul. Kenal. Ha. Hebat -hebat, nak tunggu sampai tu, eh. Universiti Al-Azhar no. kan no. itu dia <laughs> Kalau tak tak mula <laughs> Ya, kalau tak tak mula kan. Ha, kemudian kemudiannya diletakkan bahawa itulah ilmu. Bila ambil pendekatan demikian kan, kumpulan hmm. anak beranak, lalu anak pun nampak, oh, hmm. ayah suruh jadi baik. Ayah dah boleh bagi tazkirah kan hmm. itu dia. Walaupun <laughs> ayah seorang engineer kan tu hmm. dia. Seorang pekebun dalam masa yang sama diletakkan bahawa perkara inilah yang kita nak bawa dalam keluarga. Kemudian kita bentuk bentuk dengan solatnya. Eh solat ni benda utama kan? Bila settle bab solat. Tapi hari ini kita jumpa kadang-kadang ramai ibu bapa yang risau tentang anaknya tak solat Lalu saya selalu saya tanya eh abang, abang ada doakan anak tak? Ada dia. Selalu saya doa dia. Abang nak power abang doa lebih lagi. Doa daripada ayat dalam surah Ibrahim ayat 40 kan. Rabbi ja'alni as salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a abang doa abang kemudian buat ustaz baca kat air boleh tak terpulang bagus ya, tu kata dia tadi orang kita sekarang advance kan dalam masa yang sama amalkanlah dengan doa-doa yang lainnya ya, ya. semoga dijadikan panduan kemudian bawa semak bacaan ayat-ayat dalam sembahyang Ha, yang ni kita nak bawa dalam keluarga kita ambil peluang yang paling saya kagum bila orang dapat semak bacaan isteri dia perempuan punya dah 3 tahun berkahwin ya dia belum pernah semak bacaan uh, sembahyang isterinya mungkin oh. juga isteri semak bacaan suami rupa-rupanya di situ ada benda yang boleh boleh dibaiki ah. ya, dalam amalan sembahyang jelah sembahyang biasa aminkan aja ha ah, aminkan aja belakang, amin. Oh, itulah ya yeah. oh, yeah. uh, suami doa uh, untuk uh, ni apa kawin uh. empat pun amin gitu <laughs> lah, amin <laughs> tapi doa untuk poligami ni yang paling cantik ayuh, apa dia ayuh. ya Allah ah. anda kata layak bagiku berpoligami ah. maka permudahkanlah ayuh. hati dia <laughs> ustaz, kena doa lah bahasa Arab ustaz ha bahasa Arab begitu okay, Ustaz. Kita, yeah. kalau kita boleh lihat pada realiti Ustaz. Yeah. Mungkin ada yeah. yang mendengar ketika ini seorang ayah yang mendengarkan kalam daripada para ustaz. Yeah. Uh, beliau terdetik hati untuk mengubah uh, nak yeah. berhijrah dalam keluarga itu sendiri. Yeah. Uh, tetapi mungkin faktor dah lama tidak melakukan sesuatu perkara itu menyebabkan rasa macam ada satu benteng atau tembok Mungkin rasa malu nak memulakan itu. Bagaimana? Hmm. Apa tips daripada Ustaz? Nak berhijrah, nak mula. rasa ha, malu. Ha, ha, langkah dia. pertama, malu Betul. nak mula. Betul. Oh, ha, tiba-tiba saya... pula isteri, kalau kita buat, isteri kata, kenapa bang, tiba-tiba ni <laughs> kan? kan? <laughs> Macam pelik, bong terbiat kan? <laughs> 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 Jadi, saya pernah jumpa, ada orang nak pergi masjid pun malu. Hmm, Ustaz, saya tak pernah pergi masjid Ustaz. Malu lama, lah Ustaz. Tak Dah lama. Ha. <laughs> itu dia. Baiklah. Yang paling mudah, tips yang paling mudah hari ini, kita nak mencari keredaan Allah. Kita kena pegang, kena yakin bahawa kita berubah ini kerana Allah. Memang langkah pertama, kan daripada nakal nak berubah pada baik nak tu macam nak hijrah tu payah. nak hijrah tapi benda-benda tu sebenarnya adalah dugaan ya yeah? dan merupakan hasutan-hasutan yang disebutkan daripada syaitan kan apa pun kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala kita nak berubah secara drastik tu kadang-kadang susah kan okay. jadi kita mohon pada Allah aku ni nak berhijrah ya Allah sempena awal Muharram ini aku nak berhijrah dah masuk 1440 Hijrah ni nah, umur kita dah semakin pendek. Allah bagi pinjam kalau umur kita sampai 63 tahun macam umur bagi dia Nabi Muhammad mm. sallallahu alaihi wasallam ya yeah. ada baki berapa lagi sekarang dah 42 dah cik cik ana dalam yang sama kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala <tuk> ta ta agar kita beroleh rahmat dan tips yang paling mudah iaitu lah kita yakin kita buat ini kerana Allah kita yakin kita nak bawa anak isteri kita ke syurga kita yakin kita nak bawa masyarakat kita ni kan kalau ketua-ketua ni kan kampung dan sebagainya kan ketua masyarakat nak bawa keluarga ke syurga nak bawa masyarakat ke syurga dan hari ini kita paling penting sekali kita ingat kita nak cari sahabat Syurga ah, Itu dia Semoga kita beroleh rahmat Daripada Allah SWT Menarik itu Saya, saya tangkap Kata-kata Ustaz Dari kata Tentang uh, Mencari pendamping Dan sahabat syurga Sebab yeah. kita nak pergi syurga yeah. Kita kena cari orang Yang nak pergi syurga Betul. juga Betul so, Kejap lagi mungkin Untuk pusingan kedua ni yeah. Ustaz ada panduan-panduan Apa perkara Atau bekalan Yang kita kena bawa Ustaz Kalau kita Betul. nak hijrah diri Hijrah jiwa uh, Dan juga Antaranya berada Di kalangan Mereka yang baik lah kan Ataupun yeah. Suasana yeah. yang baik uh, Untuk menjadi Satu bukanlah jaminan tapi satu hmm. usaha juga ustaz eh insyaallah betul. dan soalan-soalan daripada sahabat-sahabat kita juga akan kita bawakan kejap lagi insyaallah untuk topik Jumaat kita anda boleh hubungi kami terus di talian 0362051500 ataupun hmm. kalau anda ada soalan nak diajukan di WhatsApp boleh uh, WhatsApp kami di ha. 01129004004 oh, ada orang cakap suara ustaz macam datuk fahilah kamsah Allahuakbar <laughs> bersih tenang dengar <laughs> yeah, kan? tu ada dengar boleh jawapnya ada jawap tu dia sama-sama <laughs> <laughs> Bunga Jawa. Oh, Allah, kan. <laughs> Allah, kita berehat kejap dan yeah. sahabat sekal sekalian kita akan kembali selepas ini uh -huh. di Warna Pagi. IKM FM, pilihan, pilihan, utama utama pilihan utama anda. IKM FM, pilihan utama anda. Ayo serta kempen Jom menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami 0389267019 dan layari Facebook Aman Palestin dengan roh, dengan darah. Kami berkorban untukmu, Ya Aqsa. Mak, nak tak telekong Siti Khadijah? Ramai yang puji telekong ni selesa dan berkualiti. Alung ni, mestilah mak nak. Dah lama teringin. Eh, tapi tak mahal ke lo? Tak adalah mak. Lagipun SK nak buat mega clearance sale. Diskaun sehingga 50%. Tapi kena cepat. Nanti habis pula. Alung bawa mak ke sana ya. Jom meriahkan SK mega clearance sale di Center Court Alamanda Putrajaya dan Aeon Mall Tebrau serentak dari 4 hingga 17 September. Dan berpeluang menangi 6 tiket penerbangan ke Maldives, Bali dan Bangkok. Layari sitikhadijah.com untuk info. We take using public facilities such as public restrooms or toilets for granted at times. After all, we usually do not have to clean them. If we had to clean them, how would that change our treatment of them? Let us see some ways we should act when using public restroom facilities. Flushing a toilet is just one part of keeping your stall tidy. It's essential to wipe down the toilet seat for the next occupant. After all, the cleanliness of the seat reflects directly upon you. Avoid throwing paper towels or splash water all over in public restrooms. Bear in mind, restrooms don't clean themselves, so when you make a huge mess, someone has to clean it up. It only takes a few seconds to make sure your paper towel you wiped your hands with ends up in the trash instead of the floor sinks are for washing your hands not the rest of you when you splash water all over someone has to mop it up plus you risk someone slipping and falling on a wet floor kids left unattended will most likely make a mess it is not cute and funny and it makes the toilet unusable and in worst cases a plumber needs to be called most restrooms come equipped with baby changing tables this is where parents will change their babies make sure you dump in your baby diaper into the bin Throwing waste products around in the restroom is just plain rude. The restroom should be left in as good as or better condition after you use than it was before you entered. Always wash your hands with soap after conducting your business. You and everyone who uses public facilities can do their part to keep public restrooms clean. This message is brought to you by Ikim FM. Saya Roshamno. Anda inginkan gaya hidup sehat? Tiada masa untuk anda luangkan bersama yang tersayang? Sekarang anda boleh. Dapatkan segera produk Adra yang berasaskan pohon durian Belanda yang mampu membantu tubuh badan anda kekal sehat dan bertenaga. Jadikan Adra hadiah buat yang teristimewa. Sebagai hadiah buat yang teristimewa. Dapatkan Adra di pasaran sekarang. Adra, produk keluaran Roshamno. Expo Halal Terbesar Malaysia, Halfest Giant edisi ke-7 kembali dengan pelbagai produk unik halal dari lebih 500 usahawan serata Malaysia. Membeli belahlah dengan seisi keluarga di Pusat Pameran Mines, Seri Kembangan dari 26 hingga 30 September 2018, 11 pagi hingga 9 malam. Terdapat pelbagai aktiviti untuk seisi keluarga. Jom beli belah di Halfest Giant. Layari www.halal.com.my Ikim FM pilihan utama anda tepat jam 9 pagi. Warna pagi ini diwarnakan oleh Islamic Relief Malaysia, penduduk di Lombok berdepan dengan ujian dan memerlukan bantuan kemanusiaan. Mari hulurkan sumbangan anda kepada uh, rayuan kecemasan Lombok Islamic Relief Malaysia. Hubungi 0389263434 atau layari islamic-relief.org.my untuk maklumat dan bantuan. Fikir kemanusiaan, fikir, fikir islamic, islamic Relief. Relief. Alhamdulillah, uh, al-Fadhil Ustaz Haji Muhaizan bersama dengan kita untuk <coughs> bincangkan topik hari ini, hijrah diri, hijrah jiwa. Baik, uh, Ustaz, uh, kejap lagi Ustaz nak sembangkan cara-cara bagaimana nak hijrah. Dan mungkin kita nak, kita nak raikan juga soalan-soalan kan, mm -hmm. daripada pendengar-pendengar uh, kita. Cuma yang saya perasan Ustaz, daripada awal tadi mukadimah sampai lah uh, pertanyaan-pertanyaan yang uh, kami, us, kami ajukan kepada Ustaz tu, Ustaz banyak uh, melebihkan ataupun memberi satu fokus kepada ketua keluarga dalam bab hijrah ni. Kenapa Ustaz? Jadi, kalau kita... kita lihat uh, dalam Al-Quran sendiri disebutkan, Al-Rijalu قوامنا على النساء eh yang bermaksud uh, lelaki itu adalah sebagai apa Kawam, pemimpin ketua kepada perempuan eh jadi lelaki yang akan bawa perempuan ke mana yang dibawa hmm. maka itulah dalam kehidupan mereka ah. jadi hijrah paling penting adalah pada suami ya eh. bila sebut uh, kita tengok semua ya eh, ke hijrah kejayaan hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan Salman. satu pengorbanan eh. satu pengorbanan dan perjuangan penting yang harus kita teladani dan kemudian kejayaan yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan dengan jelas ini eh, bukanlah kejayaan secara mutlak eh. baginda bukan uh, di bersendirian tetapi atas perintah Allah Subhanahu wa taala yang mana bagaimana baginda menyusun ketenteraan dan berperanan untuk memperjuangkan agama Islam sendiri balik semula dalam uh, fokus kita tadi iaitu mana lelaki paling penting dalam hijrah ini bermulanya lelaki maka akhirnya mak, perempuan isteri anak-anak semua akan ikut. Eh? Hmm. Paling penting bila dalam keluarga tu kan tadi kita dah bincangkan dalam keluarga ayahnya yang merupakan nakhoda kapal bagi keluarga tersebut akan menjadikan semuanya jadi baik, semuanya jadi beramal dengan amal yang soleh. Dan perjalanan hijrah sebenarnya uh, bermula daripada langkah pertama hmm. seorang yang bergelar ketua. Betul. Insya-Allah. Itu dia. Itu hmm. juga dalam mungkin dalam negara, organisasi, yeah, sekolah, betul. Ni, hmm. Semualah ya hmm. Hmm. ada betul. seseorang yang disebut atau Sebagai ketua ustaz eh insyaallah eh dan macam mana pula ustaz ha, kalau kita nak berhijrah tadi tu mungkin salah satu faktornya adalah dengan um, dengan apa yang ada di sekeliling kita Siapa surrounding oh. surrounding kita oh. itu mungkin satu soalan ah uh, mungkin ustaz boleh bantu yeah. dan di WhatsApp kita pun ada yang bertanya uh, cabaran-cabarannya yeah. uh, macam sahabat kita di WhatsApp katanya kalau beliau ada adik yang sekolah sekolah agama tapi bila balik sekolah balik ke rumah tak pernah pun dia nak bawa apa yang dia belajar kat sekolah tentang mm. Ha, ilmu yang dia belajar kat sekolah tu tak pernah ah. pun bawa ke rumah. Malah solat pun tak pernah. Solat hmm. Jumaat je yang dia buat. Allah. Bila tegur, ha, dia mulalah buat perangai ha, hmm. macam ha, dia kata macam ayah dan abangnya pun. Bila tegur, dia akan pergi lepak dan jenis ha, yang nakal sikitlah katanya. Macam mana Ustaz hmm. secara terbaik nak tegur dan oh. nak berhijrah kat arah yang lebih baik tu Ustaz? Ya, yeah, ada dua soalan besar kat situ. Ha. Pertama, kita tengok apa namanya surrounding kan? Ha. Uh, pesekitaran kita, kita kan? Ya. Ha, itu dia. Bila mana pesekitaran ni sangat penting. Ya dengan suasana, dengan apa nama, biah islami dalam bahasa Arab ni kan, suasana Islam kan jadi dalam masa yang sama, kita lihat semula berapa ramai mereka yang berjaya eh. mereka yang berjaya, kita tengok orang berjaya, kita nak berhijrah ni, kita tengok orang yang berjaya macam mana dia boleh uh, ubah kehidupan dia, ya, eh. daripada keadaan yang uh, uh, buruk kepada keadaan yang baik, dan hari ini bila sebut uh, surrounding eh, suasana persekitaran kita ni yang paling penting uh, kita sendiri dalam diri kita, ya, eh. kita ini dicampak kat mana pun insya-Allah akan jadi apa cik pian? Okay. Ke laut jadi pulau. Ke laut jadi pulau, wanta dia. gunung. Ke darat jadi gunung. Jadi kita bekerja di mana-mana uh -huh. sekalipun, kita berpindah berhijrah ke mana-mana sekalipun kita akan jadi baik. Jadi suasana itu yang bentuk adalah diri kita sendiri. Suasana itu bermula caranya paling mudah eh dikongsikan oleh sahabat-sahabat uh, kita sekarang uh -huh. ni kan. Kita senang je. Pertama kita cari satu amalan jadi ya. amalan yang kita suka. Ni ya. bila sebut kita cari satu amalan yang kita suka kemudian kita berpegang teguhlah dengan amalan tersebut ya istiqamah. Kita cari amalan, berpegang teguh, ya. istiqamah dan kemudiannya apa-apa amalan pun boleh ni eh, contohnya sedekah kan solat sunat seperti tadi solat sunat duha solat tahajud eh? kemudian berzikir eh? membaca al-Quran eh? sehari satu muka surat apa sajalah janji amalan tersebut adalah amalan yang baik dengan jiran-jiran kita sentiasa apa nama bermanis muka kan benda benar, -benar ini sangat penting dan dalam masa yang sama ia akan mewujudkan suasana ataupun surrounding environment yang berbentuk islami. Kadang-kadang mereka yang bukan islam pun saya cukup kagum. Uh Jumpa saya dah beri salam dah sekarang ni. Oh, Ha, <laughs> kan? bila buah-buah sikit-sikit insyaAllah. Saya uh ha? tanya kenapa sampai macam ni. Saya suka bila ustaz cakap sikit-sikit insyaAllah. Allah. Oh, duduk Apabila dengan ustaz selalu. Duduk dengan kita selalu kan. Kita bawa mereka ni kepada apa? Suasana InsyaAllah. islam. Itu dia. Jadi itu merupakan, juga merupakan sebagai dakwah mudah-mudahan. Dalam masa, masa dia, betul. Eh? Mudah-mudahan. So dalam masa yang sama kita sendirilah. Ya. Eh. Tawadhu, khudu anillah taala tu cukup penting. Ya. Eh. Tinggi macam mana pun kita kena tengok yang bawah kan. Kemudiannya kita jadikan diri kita benar-benar rapat pada Allah Subhanahuwataala bukan semestinya kita nak menunjuk pada orang. Betul. Ha kita balik semula tadi kan yeah. sehingga mereka yang kadang-kadang nak berubah rasa segan, rasa malu. Kenapa? Kerana dia tengok orang sekeliling dia tak sembahyang. tu dia. No. Ha orang <laughs> sekeliling dia tak pergi masjid kan macam adik tadi tu kan. Ha. Adik ini saya nasihatkanlah ya. Eh, bahawa sesungguhnya adik hari ini Sekiranya adik nak berjaya Bukan hanya di dunia Berjayalah Di dunia dan di akhirat yeah. kan? Kita ada contoh banyak kan? kan Ada Nik Nur Madiha kan Yang oh, begitu hebat sekali kan Lalu cemerlang dalam pelajaran anak, anak soleha kan So kita balik Daripada asrama tu yeah. Amal-amalkanlah Pak asrama bukan main kan 6 uh -huh. pagi Dah uh -huh. terlewat dah tu 5 uh -huh. uh, pagi uh -huh. dah bangun dah kan Dan, Dah tapi balik, tinggal semua lah, lah. Jemaah Jemaah, <laughs> Itulah yang, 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 ditanyakan tadi tu Sebab apa Kalau nak berubah tu segan tu sebab kadang tu, uh, Pian, ha. Ha. Uh, bila baru nak berubah, orang panggil terus. Kawan-kawan panggil, eh Ustaz, ha. eh Ustazah katanya. Baru nak berubah kan. <laughs> terus itu. tak jadi katanya. Terus tak jadi katanya kan. Ha, itulah. Jadi, uh, yang itu jiwa kena mantap. Kena eh? kental. Kena kental. Kita berubah ni kerana Allah. Eh? Ha. Kita berubah ni kerana Allah. Hari ni, semalam saya sembahyang di RNR. Eh? Ha. Kagum saya. Anak hmm? muda yang pakaiannya Orang kata tak nampak lah <tuh> Macam orang yang boleh baca dengan baik hmm. kan Jadi imam lagi kan hmm. Di R&R uh, Semalam di Aikroh kan okay. hmm. Saya tengok ya Allah Inilah namanya hijrah Nanti dia Namanya hijrah man Mana mungkin Mereka yang sedemikian kan Sampai boleh tunjulkan yeah. Iaitulah keadaan yang baik Semoga kita semua Termasuklah anak isteri kita Menjadi insan yang soleh dan soleh hmm. Mumin dan mu'minah sempurna dengan Hijrah jiwa Hijrah hati kita insyaAllah yeah. hmm. Baik Ustaz kita boleh ulang balik tadi Ustaz di pusingan yes. pertama Ustaz ada sebut pasal berhijrah lah kerana Allah tu hmm. maknanya hmm. Uh, cara tu macam-macam cara kita boleh usahakan tapi hmm. niat yang penting Ustaz eh, kita mulakan hmm. uh, kerana Allah moga-moga Allah pandu juga hmm. uh, hijrah dan perjalanan kita. Okay hmm. Zed uh, uh, kalau sahabat kita dari kedah ni pun katanya cerita tentang sekeliling suasana dan, hmm. ataupun biah tadi Ustaz sebut hmm. eh. Uh, itu pun mungkin Ustaz dah jawab sikit uh, hmm. untuk sahabat kita hmm. tapi itulah ramai yang bercerita tentang masalah suasana, suasana. Ustaz suasana. eh. Suasana. Emang... Um, apa yang orang Kebanyakan kata tambah-tambah hmm. lagi. Hmm. Macam mana pula kalau ikut ikutan nak. kita sekarang semuanya di Instagram semuanya di hujung jari pun dan ah, di Facebook ni setakat ni kita nak nak uh, mudah ah, terpengaruh terutama-terutama yeah. lagi untuk anak-anak muda kita macam mana kita nak kawal atau kontrol tu set mm -hmm. maksudnya dengan budaya-budaya yang ah. sosial yang tak eloklah kadang-kadang boleh menyebabkan kita terlari daripada landasan hijrah nak jadi hijrah, jadi baiklah mm -hmm. tiba-tiba ada benda-benda yang mempengaruhi mm -hmm. uh, kita untuk untuk terpesong dari jalan hijrah tu Allah. maksudnya dengan istiqomahlah kita betulkan alignment set alignment jadi hari ni kita sepakat pendengar-pendengar eh, hmm. IKIM yang hmm. dikasih dan mata Allah sekalian kita sepakat kita yang dengar ni kita kena kuat ni yeah? bila dalam uh, grup Telegram, grup WhatsApp, Facebook dan sebagainya kan. Oh. Mereka yang tersasar tu kita bawa, kita bawa supaya mereka berubah kan. Macam dulu-dulu kita selalu dengar penceramah kata apa? Macam-macam, kalau duk berbual kan, tiba-tiba ada yang nak mengumpat. Ni eh, sekarang bukan mengumpat apa pun, membawang kata nak membawang. Yeah. Kita cepat-cepat Astagfirullahalazim kata dia. tengah berbual-bual ni astaghallul Cukuplah kita dah banyak dosa. Janganlah kita bawa pada dosa Tambah lagi dosa Jadi ya, begitu juga dalam grup WhatsApp Telegram dan sebagainya Bila tengok cerita-cerita Tak ada benda yang boleh membawa kepada maksiat eh, Kita bawa Sahabat-sahabat uh, dalam grup ni uh, Admin lah paling penting sekarang kan Atau dia? Admin ataupun siapa saja yang bukan admin dalam grup tu Kena tegas eh? Kena tegas Kalau ada benda yang bawa kepada kemungkaran uh -huh. Yang sharekan gambar-gambar yang tak elok eh, Tak perlu saya sebut lah kan uh -huh. uh, Lalu kita berikan kepada mereka Bahawa sesungguhnya Indahnya Islam ni uh -huh. yeah? So kita tengok yang baik-baik Ha tu dia Kita bawa mereka ni kepada Islam eh? Tapi jangan marah pula Orang ni kalau kena marah Kita kecam balik Kecam balik Lelah akhirnya yang kita akhirnya? risau Kita ha -ha. pula hilang akhlaknya tu Ya na'udzubillah Betul Lepas tu bergaduh Nak tunjukkan kita betul ha -ha. ni Bergaduh Lelah kita live group Ha <laughs> <Itu> dia Ha <laughs> ha Okey lagi kalau admin tu keluarkan orang tu daripada group. Ha oh, <laughs> tu ah. Tapi pada saya kalau keluarkan removekan tu rasanya macam tak apa-apa eloklah -apa kan. <laughs> tu dia. Kita dah awal tu <laughs> lagi elok kan. Dalam masa betul. yang sama keteguhan hati kita untuk sama-sama yeah. mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah yang paling penting untuk kita berubah. Hijrah Hijrah dalam dakwah kita khususnya dalam media sosial mm -hmm. yang hari ini banyak cabarannya wallahualam. Okay, Cantik terbaik uh, uh, tu uh, jawapan uh, tu uh. untuk kita uh. semualah. Yeah. Tambah-tambah lagi di zaman moden zaman zaman yeah. bawang Bersepah di mana-mana ya Allah hey. Tuhan moga kita dapat yeah. kita kawal, eh. Uh. Sebenarnya ustaz uh. hipeng ni ustaz yeah. uh, Allah menjanjikan kejayaan bagi mereka yang berhijrah kerana yeah. Allah. Ah uh, seperti mana ialah kisah bagaimana penghijrahan baginda sallallahu alaihi wasallam uh. kemudian bagaimana hijrah-hijrah orang-orang lain uh, uh. termasuklah bagaimana Sultan Muhammad Al-Fatih itu sendiri berhijrah kemudian membuka Konstantinopel hmm. itu sendiri. Yeah. Jadi penghijrahan itu sebenarnya membawa sesuatu perkara yang positif. Bagaimana nak hmm. ciptakan keyakinan kepada semua orang hijrah hmm. itu sangat penting. Allah, ada Allah kejayaan Allah. kejayaan hijrah Nabi Betul Sallallahu Alaihi kan. Wasallam yang Ustaz boleh kongsikan hmm. juga hmm. untuk kita jadikan itibar Kita Ustaz. tengok semula eh, dalam sirah eh. Saya ambil sirah lah biar apa, apa kita rasa terbuka, kita rasa hmm. apa ni terpanggil Betul. untuk jadikan diri kita lebih mantap eh dalam proses untuk hijrah kita. Eh tadi kalau kita baca dalam uh, sirah hmm. bagaimana bagi baginda berhijrah kan okay. uh, sehinggalah ditunjukkan sampai uh, bila ke, sebut nama kota Constantinople tu saya teringat mm. uh, baginda singgah di rumah sahabat baginda yang bernama hmm. siapa nanti ha. uh, kita google nama Abu Afsir. Ayub Al-Ansari al ya, tu dia Abu Ayub, ayub ya. kan. yang oh. jejak langkah nak lantikan janji-janji Constantinople kan tu dia ha. dan beliau terbunuh di Turki kan saya sempat saya sempat kagum ni nak cerita tentang hijrah juga, ke saya sempat sembahyang di masjid Ayub masjid Uh, Abu Ayyub Ansari Ayuh. tu kan uh, Bila mana semayang subuh Di situ Subhanallah Ustaz subuh kat situ Macam semayang Jumaat Ramainya Subhanallah, Subhanallah. Oh. Tonton yang belum rasa Pergilah ha. dia. Saya bila tengok Jemaah-jemaah umrah saya kan ha. Bila tengok Dia berada di masjid uh, uh, Abu Ayyub Ansari tu ha. Dia rasa kagumnya Ustaz Bestnya kalau kat Malaysia Macam ni Itu dia Tiba-tiba ha. balik Tengok ada dibuat Di masjid besi okay. Jaya dan sebagainya ha. Kalaulah masjid-masjid kita Semuanya Buat satu program Khas Ustaz uh, yang subuh berjemaah di situ membawa kita kepada hijrah kebaikan. Oh. Sebab apa? Subuh ni paling penting sekali. Dan disebutkan bahawa dalam kehidupan bila kita, kita sembahyang subuh berjemaah, kita akan dapat pahala seolah-olah beribadah sepanjang Semalam. malam tadi. Kita balik semula. Perjalanan hijrah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah sesuatu yang mudah, Kita tengok dan bukan sekadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarikan diri ataupun berpindah begitu saja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan disebutkan bahawa Nabi bersama-sama dengan para sahabatnya berbincang dan bermusyawarah sebelum bergerak ke Madinah. Malah eh, kisah Nabi Muhammad SAW bersembunyi dengan Serina Abu Bakar As-Siddiq iaitu di Gua Sur. Allah. Saya kalau sampai di kaki Gua Sur itu kan ha. macam nak menangis saya kan. Ya. Bila bagi tasbih pada jemaah kan ha. uh, khususnya pada jemaah, jemaah Al-Mizan ni kan bila uh, sampai kat bawah tu terbayang susahnya baginda mendaki Gunung Sur tu kan tak. Batu bata tinggi subhanallah meter Masya Allah Semata-mata nak menyelamatkan diri Itu ah, dia Itu ah, dia Itu kalau gosur Kalau Jabal Nur yang ada Apa tu ha. Go Go Gohirak tu kan ha. Sahabat saya uh, Mendaki uh, Apa nama Abang Ishal dengan uh, Apa nama <laughs> Sahabat kita yeah. Kak Leha kan mm -hmm. Dikira tapak tu, sembilan ha, eh? anak tangga. Kejang otot. Kejang otot kan, <laughs> tu dia. Saya dengan badan saiz uh, double, triple XL ni, tu dia. Lima kali berhenti, tu dia. Ha. <laughs> Jadi cerita nak berhijrah ni memang susah. Eh. Kita letakkan bahawa uh, di uh, Jabal Suri tu menjadi petanda. Eh. Pentingnya bahawa hijrah baginda ini melalui perancangan dan berstrategi. Kita pun sama. Nak berhijrah dalam ya. diri kita, dalam keluarga kita. Nak berhijrah dalam jabatan kita. Ya? Nak berhijrah dalam masyarakat kita. Ya. kan? Dengan AJK, tamannya kan? dan sebagainya. Kita kena buat strategi. Strategi ini kita perlu buat macam Nabi. Nabi musyawarah dengan siapa? Dengan ahli keluarganya. Nabi musyawarah dengan sahabat-sahabatnya. Dalam masa yang sama, baginda sebutkan di sini sebagai panduan untuk kita. Allah juga berfirman dalam Al-Quran, manusi surah Al Taubah yang bermaksud, kalau kamu tidak menolongnya, iaitu Nabi Muhammad SAW, Salam. maka sesungguhnya Allah telah pun menolongnya. Iaitu ketika kaum kafir di Mekah mengeluarkannya dari negeri Mekah sedang dia salah seorang dari dua sahabat semasa mereka berlindung di dalam gua ketika itu ia berkata kepada sahabatnya, janganlah engkau berdeku cita. Sesungguhnya Allah bersama kita. La eh? tahaf wala tahzan Allaha ma'ana kita nak hijrah ni memang banyak ujian dia hmm. tapi kena kena yakin bahawa Allah bersama dengan kita niat kita untuk baik niat kita untuk membawa dalam suasana dan disebutkan bi'ah islami hmm. tadi wallahualam ah oh, baik itu dia cantik sekali ustaz oh, ingatkan kita kembali kalau ikutkan kalau cerita tu mungkin anak-anak kita dah pandai pun bercerita tentang kisah hijrah nabi sallallahu alaihi wasallam tapi iktibar dan ibrahnya tu kadang-kadang sampai sekarang kita tak dapat dapat lagi ustaz yeah. tapi bila selalu diingatkan macam ustaz buat hari ni Uh, kita dapat uh, sedikit sebanyak uh, ambil itibar daripada peristiwa hijrah hmm. dan kita pun kena hijrah. Sebab apa yang Nabi SAW lakukan, Ustaz, seribu hmm. lebih 1440 tahun yang lalu, sampai sekarang kita rasai nikmat, kemanisan, iman Betul. dan Islam itu, Ustaz. Betul, eh? uh. Kita dapat belajar dan belajar lagi, insyaAllah. Hmm. Baik, Ustaz. Hmm. Uh, bila cakap tentang hijrah, tadi pun Ustaz sebut, bila sebut uh, tentang Nabi SAW bersama Allah. Sayyidina Abu Bakar, Rasulullah hmm. SAW. Memang ada uh, Yang sentiasa berdamping Dengan baginda bersama yeah, mana -mana. Betul, Kita pun betul, macam tu jugalah betul, eh. Kena ada orang aa, di sisi Yang di boleh bagi sisi. nasihatkan kita Nasihatkan kan kita lah, kan Betul okay, Ini tak salah Kalau kita nak cari ustaz Yang lelaki kan Cari aa. ustaz kan, Ataupun cari Mentor uh, Mentor, mentor kita <laughs> aa, Mentor <laughs> dengan <laughs> protege Nanti dia kan, Istilah-istilah Mentor, protege Seperti tu Itu dia Sifu kan Itu dia Benda-benda ni semua penting kan. Bukan sahaja untuk berjaya Dalam dunia Tapi kita nak berjaya Di akhirat Kita cari mentor mentor kita Saya kagum Kadang-kadang eh. tu sampai apa nama Datang kuliah kita kan Dalam ceramah kita Istiqomah dia rupanya akhirnya Dia dah jadi macam ustaz dah Ha, itu dia Asal so, langkah dia oh, Asal istiqomah Dan disebutkan bahawa Cuma tadi bila sebut cabaran tadi kan Memang Kita tengok sendiri dalam uh, perjuangan Nabi Dikisahkan bahawa Dalam penghijaran Nabi itu sendiri Baginda berdepan dengan sikap orang-orang munafik kan naudzubillah oh, oh. yang mengganggu para sahabat yang ingin berperang. Lalu peristiwa ini uh, disebutkan bahawa uh, berlaku sebagai tanda peringatan kepada manusia oh. bahawa kemenangan mutlak eh, sebenarnya eh, kemenangan mutlak ini bukanlah kemenangan daripada kekuasaan, oh. bukan daripada kekuatan himpunan manusia tetapi datangnya daripada nusrah yang ini pertolongan Baiklah. daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Aa. nak hijrah kan kita dah sebut pertama tadi ngadulah pada Allah. Allah. Ngadu pada Allah. Minta kekuatan pada Allah. Ya, oh. hijrah untuk membentuk isteri membentuk suami pertama oh. daripada Allah ya? ya doa kita mantapkan ya doa tu paling penting dan disebutkan bahawa sesungguhnya uh, lihatlah dalam sejarah uh, berapa banyak peristiwa perangan yang memperjelaskan kuantiti tentera Islam ya. tidak menjamin kemenangan tetapi kualiti tentera merupakan kunci dalam kejayaan. Ya? Ha, jadi kita sendiri kena lihat... Kualiti kehidupan kita macam mana Kualiti ibadah kita macam mana Kualiti diri kita macam mana ha, ni sebut kualiti ni kan ha, Tadi kita bincang tadi MSISO kan sebagainya Itu kualiti dalam kehidupan Islam memang menerang, menerangkan dan menerapkan Bahawa pentingnya kualiti iman dalam kehidupan Bila, bila sebut tentang kualiti ni Ustaz hmm. um, Ada insan yang sedang mendengar mungkin Terasa hmm. perkara yang sama hmm. Yang saya terdetik untuk bertanya kepada Ustaz ni Umurnya 60 yeah. 50 tahun sebelum ini hmm. Tidak pernah solat Uh -huh. Al-Quran pun tak pernah dibaca uh -huh. Alif Bata baru sekarang ni Baru 10 tahun Itu pun tak alif Bata lagi uh -huh. Ada tak istilah terlambat dalam hijrah itu? Allahu Akbar Selagi nyawa berada di halkum, kan uh -huh. Masih diterima taubat kita Sahabat-sahabat uh -huh. Pendengar Jangan risau Mereka yang seperti disebutkan oleh Ustaz tadi bahawa Ada yang dah 50 tahun tak semayang kan ialah kita kalau, Contoh tadi umur 60 eh? Umur balik contoh 13 tahun Katakanlah tadi dalam 40-50 tahun hmm. Tidak sembahyang Yakinlah Dalam Al-Quran Allah sebutkan Inna allah ghafurur rahim Sesungguhnya Allah itu maha pengampun Lagi maha penyayang Hari ini dah terbuka Umur 60 tahun Umur pencin tu <laughs> Dan, Umur 60 tahun baru sedar Jangan bimbang Selama 50 tahun mungkin tak bersemayang Memang wajib kita kodak Tapi yang hari ini Kita kena usahakan Ubah diri kita Yang kita tak sembahyang dulu Kita sembahyang uh -huh. Lima waktu jangan ditinggalkan kan? Yang dulu kena kodak tak? Kena Sebab itu hari ini saya cukup kagum Bila mana disebutkan bahawa Sesungguhnya mereka yang Kadang-kadang buat eh, List 1 sampai 365. Saya tulis tahun. Hmm. Ni kan? Oh, uh, tahun untuk dia berapa. Dah. Dia kira dah. Ha. Kemudian 1 sampai 365. Buat kolom Buat pula. Subuh, zuhur, asal, maghrib, isyak. Hmm. Ha. Dia kodok sekali subuh, dia tandik. tanda. Eh? Kodok saya tutup, tanda. Bila oh, nak kodok oh, ni? Oh, tak oh. kira bila masa pun. Ada orang Le dia gandingkan ustaz lepas wajib uh -huh. lepas tu dia bangun balik buat qada pula. Terbaik. Macam tu ustaz. Terbaik. Ya? Sampai usahanya nak betul. Qada mana-mana juga. Soalan Dari kan. tu memang mantap. Hmm. Kita hari ini berdepan dengan masyarakat macam ni. Hmm. Ya. Hmm. Bagi semangat kat dia. Sebab itu kita dalam Islam ni kena cerita indahnya Islam. Ya, Jangan cerita betul. ancaman demi ancaman. <Sidak> engkau tak semayang kau nanti kena bakor tu dia. <Sidak> Selalu cerita bala. Ah, bala je kan. Engkau tak semayang nanti setiap kau kena bedik dengan ulu apa semua. Ha. Aduh, hai, citalah keindahan. Juga. Haji, ya, <Sidak> belum haji kan? Bang, <Sidak> abang kalau belum semayang tak apa bang. Mula sekarang. Yang lepas macam ni Ustaz, kau sikit-sikit nanti dia. Ha. Baru tiga tahun kau tiba-tiba meninggal. Allah Maha mengetahui hajatnya. Innallaha ghafurur Ayy. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. husnul khatimah. Ya. Husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang orang Ayy. macam itulah yang meninggalnya pada hari Jumaat. Nanti dekat Dia Allah Taala azam eh. sebaik mungkin tu, Allah, Allah Maha mengetahui. Masya-Allah. Masya Masya. kita dengar satu soalan daripada sahabat pendengar kita. Ustaz mungkin boleh pakai headphone kita uh. sekejap uh. untuk dengarkan soalan daripada JB, Wan uh. JB telefon. Wan JB. Cik silakan. Silakan. Assalamualaikum Ustaz Muizan. Saya Uh, rasa Ustaz kenal kot InsyaAllah bulan sebelah ni nak ikut Ustaz pergi oh, umrah Oh, saya pun tu Ustaz nak ikut juga Satu je soalan uh, Terima kasih Ustaz banyak bagi nasihat kat saya Dan macam mana untuk kita istiqamah hmm. Dalam mata hati Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Macam mana? Ada soalan. Oh, dia... Allahu akbar. Soalan yang cantik Encik Abdul Razak. Istiqamah dalam istiqomah mentaati Allah. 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 Hebat hebat Encik Abdul Razak. Macam mana Ustaz, istiqamah kita. Ya. Teruslah sebab Allah. Jadi macam mana kita nak istiqomah? Istiqomah pada Allah Subhanahu Wa Taala yang disebutkan bahawa sesungguhnya hari ini bila kata nak istiqomah ni, perkara yang kadang-kadang orang rasa macam susah kan? Tapi sebenarnya bila tengok pengalaman-pengalaman mereka yang disebutkan berjaya dengan istiqomahnya mereka ini, akhirnya mereka beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan harian yang kita sebutkan secara istiqomah pertama kita pegang, pegang bahawa sesungguhnya hari ini kita buat kerana Allah. Kita buat kerana Allah. Kita yakinkan bahawa setiap amalan kita hanyalah kerana Allah. Dan dalam masa yang sama kita nak tetapkan iman kita pada Allah swt. Maka tak lain tak bukan nak istiqomah tu Allah. Hai ramai yang berjaya. Ya. Ramai yang dikatakan apa nama disebutkan dengan jelas mereka ni bila kata istiqomah tu tadi kita dah bincangkan. Kita buat amalan ni yang ringan-ringan dahulu. Ya? Yang Jangan terus terus. Ya, yang kita suka, yang dulu. suka dulu. Yang kita suka. Oh. Kita cari amalan yang kita suka betul istiqomah. Bila mana kita terlewat maka kita cepat-cepat istighfar pada Allah Subhanahu wa taala ya Allah aku ni ya Allah nak berubah aku nak hijrah ya Allah tapi kenapa susah sangat aku nak istiqamah ya Allah maka sesungguhnya di sini Allah berikan kita peluang ruang untuk kita sama-sama beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan semoga Allah jadikan diri kita sebagai hamba-Nya yang benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat segala yang Allah kurniakan dan cara paling mudah nak istiqamah selainnya bila kita tengok kan kita ni nak berubah nak berhijrah tapi kadang-kadang kita masih melakukan yang buruk kadang-kadang kita susah nak istiqamah benda yang baik cara paling mudah kita tengok semoda diri kita renungkan renungkan banyaknya nikmat Allah bagi pada kita kenapa tidak kita syukuri Allah bagi kita nikmat paling penting kesihatan Allah berapa ramai mereka yang sakit ya hari ni kalau kita ziarah kawan sakit kan Ziarah tu sunnah Nabi kan mm -hmm. Tuan -tuan? Jadi sambil tu kita doakan Sahabat-sahabat kita yang sedang sakit eh? Oh ini sahabat saya Ustaz Muhyiddin eh? Sedang terlantar sakit Semoga sihat Kita tengok orang yang sakit Kita akan jadi Istiqamah untuk amalan kita Jadi baik Dalam masa yang sama Yang kedua kita lihat Suasana Allah bagi kita sihat Allah bagi kita rezeki Anak-anak Rezeki Wang ringgit mm -hmm. Kenapa aku tak bersyukur dia ya? Macam mana nak nyatakan syukur-syukuran Lalu caranya istiqomah dengan amalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga boleh rahmat, yakinkan diri kita dan kita yakinkan bahawa kita buat segalanya hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah. Baik insyaAllah cantik pesanan pesan ustaz oh, ma macam dia nak tutup dah tapi belum lagi ustaz wow, kita masih lagi ke udara oh, untuk topik yeah. Jumaat dan uh, bila tadi Dari tanya tentang macam mana nak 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 pesanan untuk mereka yang dah berusia nah hmm. uh, untuk berubah so, berhijrah berusia. ada soalan daripada sahabat kita di WhatsApp ni uh, macam mana kita nak bantu macam mana ustaz kita boleh bantu untuk uh, hijrahkan seseorang yang dah, dah berusia daripada kita hmm. uh, ni macam contoh <laughs> mak kita atau mak saudara kita uh, <laughs> kalau kita jumpa uh, antara PN mereka ni suka cakap tentang orang. Kalau kita tegur pula, uh, mulut laser tu keluarlah. Ah uh, semua ada je yang tak kena pada orang lain. Uh, uh. Jadi sebab kita ni hormat pada mereka. Jadi apa cara ustaz yang terbaik untuk kita dengan rasa hormat takzim tu tapi kita tetap kita boleh nasihatkan ustaz. Ada tak Allah caranya ustaz? Akbar. Susah juga sebenarnya cabaran ni. Memang hmm. ini nampak cabaran tapi hmm. kita kena lihat berapa ramai orang yang dah berjaya kan hmm. berdakwah khususnya so, pada mak kan nanti hmm. dia. Mak ni kita kena jaga baik-baik Hati dia kan sebab syurga tu kan Di bawah tapak kaki Di bawah kaki ibu Dan dalam masa yang sama uh, Syukurnya kita Bila mana kita ada kesedaran Macam ni sahabat yang bertanya ni kan hmm. Jadi cara paling mudah kan uh, Kalau ada kekuatan kan kalau tak ada orang lain Kita kumpul Bual dengan mak buat hmm. Bual Lepas tu kita terus masuk Mak-mak saya ni Sebenarnya bukan apa Mak saya ada baca satu buku lah Mak kata oh. dia ha, Satu buku ni Mak cerita tentang orang yang Apa nama membawa uh, Membawang kan atau dia <laughs> Mak kita takut lah oh. Mak Rupanya dalam buku tu Dia tulis Hadis Nabi sekian Mak Seolah-olah memakan Daging oh. ha, Saudaranya Bangkai sendiri Bangkai kan atau dia oh. Jadi kita uh, jelaskan sebaik mungkin Tapi jangan ada rasa apa nama Bangga diri Jangan oh. ada rasa Nak lawan mak atau dia. Oh. Tapi bila mak kata Tak terima Tapi saya rasa Kalau kita dengan hikmah Kan mm -hmm. dakwah ni kan Bil hikmah, bil hikmah. Wal mauizati hasanah Ya yeah. yeah. uh, Jadi kalau kita dengan hikmah Tanpa ada rasa Nak menunjuk-nunjuk Tanpa ada rasa Nak apa Buka nama bagus ke? Oh, Macam hikmah bagus dia kan bagus kan yeah. Apa skema kan atau <laughs> Tidak <laughs> ha. Jadi kita jadikan uh, Bahawa sesungguhnya Peluang untuk dakwah Pada mak tu Sangat penting Ya yeah. yeah. Mak Jom mak Hari ni saya rasa rasa pun saya banyak. Kita jangan fokus pada mak je. Hmm. Mak saya rasa saya pun sebelum ni banyak juga mak. Oh, mengumpat orang, hmm. kutuk orang. jemaah kita berubah mak. Oh, kita bahasakan diri kita. Bahasakan, diri, bahasakan kita. diri kita. Ha, itu hmm. dia. Dan uh, dapatan kita jangan uh, tu mak saya dah belajar tidak. Kita ambil contoh, uh, kita dengar ustaz cakap nah. ke kan. Hmm. Kita dengar tazkirah dalam video Aikim ni kan. Itu hmm. contohnya hmm. kan. Ha, dia. Jadi kita dengar, kita bawa hmm. mak. Rasanya kita kena berubah lah mak. Eh? Hmm. Kita kena berubah, kita bentuk keluarga kita jadi keluarga yang bagus. Ha. Itu kaedah yang dikatakan hikmah. Insya Allah, mak kita uh -huh. akan jadi baik. Lagi, kalau kita nak langkah yang terbaik, uh -huh. kita bawa mak. Dengan ceramah je, kita bawa mak. Adik kan? Kita dengar ada kuliah, kita bawa mak. Atul dia. Bila dalam ceramah tu silap-silap, mak akan dengar macam-macam bentuk ceramah. Adil dia. Kan. Dan dalam masa yang sama, paling penting sekali lagi saya ingatkan doa. Adil dia. Sebab kita tu berdoa, doa, kan. tu dia. Doa paling penting apa dia? Ambil je dalam Al-Quran tu. Kan. hablana min azwajina wa zurriyatina kurata a'yun lil muttaqina imama. Jadi mudah-mudahan keluarga kita semua sekali kan. diberikan kita jadi sejuk mata kan. memandang lang ya, maksudnya baik ha, itu dia dalam keluarga juga kalau diletakkan kadang-kadang eh, kita nak cakap itu tadi mak yang dia berdepan dengan suami ya yeah? yeah. suami yang Allah akbar tak boleh saya ceritakan okay. tapi dia nak bawa kepada kebaikan kan ha. uh, tapi kalau kita tegur kan tapi sekarang ni orang ramai baca ayat pengasih kan ha. yang tiup <laughs> oh, kongsi bang dari abang tiup kat betul saya betul saya, saya tiup kat betul abang betul kan betul Maksud, apa uh, ha? ayat boleh. pengasih tu apa boleh oh, ha. ayat <laughs> mana dari nah, <laughs> kul in kuntum tuhibbunallahu fatubiuni yubibkumullahu kan tadi tapi saya nak tambah satulah ni Ayat ni bagus sangat. Eh, ramai yang dah buat. Saya pun dapat dulu daripada uh, ustaz-ustaz dulu ceramah kan. Dia kata apa? Kalau kita nak keluarga yang bahagia. Uh, ada salah. Uh, suami tegur. Isteri boleh terima dengan baik. Uh, uh, isteri tegur ini. suami pun boleh terima dengan baik. Yeah. Ayat apa? 128-129 surat taubah. Ya. La qadja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihim anitum harisun alaikum. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Oh. Fa'in tawallahu fa'kul hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Wa huwa rabbul arshil azim. Sadaqallahul azim. Baca ayat tu oh. kan. Bawa dalam zikir kita. Bawa dalam semahyang kan. Itu ah, dia mudah-mudahan beroleh rahmat. Satu lagi Ustaz. Uh, mungkin topik hari ini ada kena mengena dengan sesiapa. Uh, hmm. Yang sebelah tu di kuatkan radio dalam, dalam, <laughs> dalam kereta. <laughs> Biasa dia tak pernah Biasa ah. pada ha. pun turunkan tingkap aja. Tapi ah. hari ni dia, dia, naikkan volume ah. kereta, Nak bagi, eh. nak bagi suami, bah, nak bagi Alah, suami dengan, sama dia bagi suami dengar Sama-sama Betul InsyaAllah sama -sama. sama -sama. ah. Baik Ustaz Kita sampai ke penghujung okay. Kita sedar tak sedar Diam tak diam ah. Banyak ah, kita belajar Dua sehari Ada panduan, Ada tips Ada doa ah. Ada ah. apa nasihat-nasihat yang baik InsyaAllah Dan mungkin hmm. Kesimpulan kita Ustaz Untuk tajuk hmm. Hijrah diri Hijrah jiwa hijrah Apa apa Ustaz nak sampaikan pada saya Baiklah Hijrah diri Hijrah jiwa Hari ini kita nak dapatkan sesuatu yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita kena kembali kepada Allah. Hmm. Kita kena bawa diri kita, kena bawa jiwa dan raga kita, benar-benar eh? mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Reda Allah tu cukup banyak, kan? Dan langkah-langkah yang kita dah bincangkan tadi kan, kita hijrah diri kita. Kalau sebelum ni jarang mengimarahkan masjid, surau Sebelum ni kita jarang ke program-program keagamaan. Sedang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Muhammad ayat yang ketujuh yang berbunyi apa dia? Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sarakallahu azim. Wahai orang yang beriman, sekiranya kamu bantu agama Allah, maka Allah akan bantu kehidupanmu dan meneguhkan kedudukanmu. Jadi kita balik semula hari ini hijrah diri, hijrah jiwa kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya dan hari ini kita nak bentuk jiwa kita ke arah yang lebih baik daripada sebelum ini. Semoga kita berada di landasan yang betul. Siratul Mustaqim Yang disebutkan dalam Suratul Fatihah Kita baca setiap hari Semoga Allah berikan keberkatan kejayaan kehidupan kita di dunia dan di akhirat insya-Allah. Insya-Allah. Ah, Syukran betul cantik pesanan ustaz bila Ustaz sebut pasal kembali kepada hmm. Allah teringat kata-kata hmm. uh, biasanya kita kembali kepada Allah selepas mati tapi orang luar biasa dia kembali kepada Allah sebelum mati. Betul. Kembali hmm. ikut cakap pesanan ustaz tadi lah insya-Allah. Memang untuk hmm. ustaz kita ucap banyak-banyak terima, terima kasih pada al-fadhil ustaz Haji Muhaizan Ajusin Haji, hmm. untuk topik Jumaat Hijrah diri, hijrah yes. jiwa ustaz insya-Allah ya. Selamat dalam perjalanan balik Johor nanti ya Johor lagi insyaallah. Kita insya jumpa lagi insyaallah ustaz. Insyaallah mudah-mudahan. Okay. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Assalamualaikum. Alhamdulillah itu dia perkonseian topik Jumaat kita hari ini uh -huh. Terima kasih sahabat-sahabat yang dengar, menonton di Facebook live kita dan juga bertanyakan soalan untuk yeah. topik Jumaat kan satu per, satu jam perkongsian untuk manfaat seumur hidup kita insyaallah. Nah insyaallah. Okey kita nak berehat seketika dan sebentar lagi kami akan kembali ha. untuk segmen kuis mudah umrah untuk minggu ya. yang kedua. Nanti kami syarat memanggil sebentar saja lagi uh, kita dengarkan dulu lagu ini uh,